Assalamualaikum. So, hari ni saya nak sembang pasal noisy breathing. So, bunyi-bunyi yang biasa kita boleh dengar pada kanak-kanak bila dia bernafas dan sebagainya. So, dia ada beberapa bunyi yang agak penting dan ada yang mungkin kurang penting lah. Okay, so yang pertama adalah stertor. So, stertor dia adalah bunyi yang agak kasar. Stertor, stridor, wheezing. Stertor, stridor, wheezing, secretion, snoring, crepitations. So stertor adalah bunyi daripada atas, daripada hidung sampai ke atas daripada tekak kat belakang tu. So dia adalah bunyi upper airway tapi yang sebelah atas. So bunyi dia adalah low pitch. Bunyi dia adalah low pitch, dia agak grumbling type of sound. Dia bunyi lebih kurang macam bunyi berdengkur. Bunyi lebih kurang macam bunyi berdengkur tapi jadi waktu masa berjaga. Kadang-kadang sebab secretion, kadang-kadang sebab ada adenoid hyperplasia ke, ada bengkak-bengkak dalam hidung. So dia akan bunyi lebih kurang macam bunyi berdengkur. Ini adalah stertor. Bunyi ini adalah low pitch, kasar bunyi dia, grumbling dan dia biasanya jadi pada waktu tarik nafas dan ada sikit waktu hembus nafas. Ni stertor. Biasa stertor kita tak risau sangat. Nombor dua adalah stridor. So stridor sama juga, dia adalah upper airway dan dia biasanya adalah bunyi pada bahagian larynx, bahagian tekak, bahagian vocal cord dia dan mungkin bawah sikit sampai bahagian trachea sebelah atas. Bukan trachea sebelah bawah, trachea sebelah atas yang bahagian atas daripada thoracic inlet kita. So upper airway, ini adalah stridor. Bunyi dia macam mana? Bunyi dia adalah bunyi yang kasar. Biasanya waktu inspiration, waktu sedut nafas, low pitch, grumbling type of sound. Macam macam tu bunyi dia lebih kurang. So bunyi masa inspiration kebanyakan ni, kalau teruk boleh jadi biphasic. So biphasic maknanya masa tarik nafas ada bunyi, masa hembus nafas pun berbunyi. Kadang-kadang apa? Kadang-kadang ada masalah tekak, viral croup contohnya kan. Croup ataupun epiglottitis yang teruk, ataupun even laryngomalacia, tracheomalacia. Laryngomalacia ni dia punya larynx dia punya epiglottis dia. Sepatutnya epiglottis ni dia separate kan, bila kita tarik nafas dia buka saluran pernafasan kita. Bila kita hembus, bila kita makan dia tutup supaya makanan kita, minuman kita tak masuk dalam saluran pernafasan. Ni kerja epiglottis. So kalau laryngomalacia sama ada epiglottis dia lembik, dia tak tutup, ataupun dia bentuk dia berbeza, so menyebabkan dia sumbat saluran tu. Tu yang dia bunyi kasar tu. Macam tu lebih kurang. Ni stridor. Yang seterusnya adalah wheezing. So ni wheezing ni orang Melayu selalu confuse. Kadang tanya doktor, anak saya ada wheezing. Tapi bila saya tanya wheezing tu, dia lebih kepada bunyi secretion. Ni kita akan cakap secretion. So wheezing adalah wheezing ataupun ronkai. So dia adalah high pitch. So high pitch maknanya bunyi dia macam whistling. High pitch whistling sound. High pitch whistling, bunyi macam whistle, dan dia biasa jadi masa expiration, masa hembus nafas. Bunyi macam hembus nafas. Ni bunyi asma lah. So bila ada asma, dia adalah obstruction, saluran tersumbat di lower airway, bawah daripada thoracic inlet. Ini wheezing. So wheezing ni kita boleh dengar audible wheeze, daripada bunyi dekat-dekat pun kita boleh dengar dah bunyi dia. Dia biasanya monophasic, maknanya masa expiration, tapi kalau teruk boleh jadi biphasic. Masa tarik nafas ada bunyi, masa hembus nafas pun ada bunyi, biasanya lebih teruk. Macam tu. Ni wheezing. Wheezing dan ronkai lebih kurang sama. Dia sama sebenarnya. Cuma kita biasa refer kalau macam bunyi yang kita dengar by auscultation dengan stetoskop ni, kita tend untuk panggil dia sebagai ronkai. Tapi kalau bunyi yang kita boleh dengar audible, ini kita panggil sebagai wheezing. So it's basically the same thing lah. Dan wheezing ni contohnya keadaan macam acute bronchiolitis, asma, chronic lung disease, COAD, chronic obstructive airway disease, ataupun even bronchiectasis pun kadang kita boleh dengar bunyi yang lebih kurang sama. So ada beberapa penyakit yang kita boleh dengar bunyi macam tu. Dan dia again, dia signify obstruction dekat lower airway, paru-paru. Yang keempat bunyi secretion. Bunyi secretion ni bunyi air lah. So bunyi dia boleh jadi upper airway dan boleh jadi lower airway. Bunyi secretion, transmitted sound. Bunyi air, bunyi grumbling, bubbling.
Sound macam tu. Yang keempat, yang kelima adalah snoring, berdengkur. So snoring ni adalah again high pitch sound masa expiration dan inspiration, dan dia adalah signify problem daripada tekak ke atas. Tekak ke atas, dan dia sama, lebih kurang sama macam stertor, tapi bunyi dia jadi ketika kita tidur. Kita tak berdengkur waktu berjaga. Dia jadi masa kita tidur sebab airway tersumbat, sama ada lidah kita jatuh ke belakang ataupun kadang besar, so sumbat saluran pernafasan. Dan bunyi yang keenam adalah crepitations. So ni yang kalau kita selalu dengar doktor sebut craps kan. Dia bukan craps, dia adalah crepitation. So crepitation ni ringkasan dia, kita nak spell panjang. Crepitation tu doktor kadang spell craps, C-R-E-P-T-S. There's nothing, craps tu tak ada maksud dia adalah crepitations. Ataupun dalam bahasa kasar dia rails, R-A-L-E-S, rails ataupun crackles. So pun sama, so dia benda yang sama. Crepitations, rails, rongkai ni dia adalah bunyi yang biasanya jadi disebabkan oleh pneumonia. So bila ada jangkitan kuman dekat paru-paru, bahagian airway tu, bahagian dalam tisu sel paru-paru kita ada jangkitan kuman, ada consolidation dekat situ, ada air, ada kahak dan sebagainya, kita boleh dengar bunyi crepitations tu. So ni jenis-jenis bunyi. Adakah dia berbahaya? Dia depend pada kualiti, severity bunyi itu dan di mana tempat dia. Cuma dan treatment juga pun, rawatan dia bergantung pada di mana dan apa yang menyebabkan dia. So sebab tu yang kita nak kena tahulah. So doktor yang dengar, dia kena boleh identify. Tapi apa mungkin yang benda-benda kita kena berjaga-jaga sebagai orang awam. Yang pertama, kalau berdengkur. Berdengkur ni kita mungkin pandang gelak-gelak je kan, tapi sebenarnya berdengkur boleh jadi berbahaya. Kalau berdengkur tu teruk kan, carbon dioxide dalam darah boleh tinggi, kadang-kadang dia boleh efek kerjaya, kurang produktif dan sebagainya. Malah boleh efek jantung, boleh menyebabkan heart failure pun kalau teruk. So snoring ni apa tanda-tanda dia teruk? Di antaranya kita banyak kali terbangun sebab berdengkur kuat tu, kita panggil apnea. Dia panggil OSAS, obstructive sleep apnea syndrome. So berdengkur kuat tu sampai dia sumbat saluran pernafasan sampai menyebabkan kita apnea, berhenti bernafas dan sebagainya. So ini kena pakai CPAP. Ataupun di antara tanda lain adalah seperti susah nak bangun pagi, waktu siang mengantuk saja. Ini kita panggil daytime somnolence. Waktu siang mengantuk, kurang produktif. Itu snoring. Yang kedua, stridor. So stridor pun sama, kalau dia kuat, kadang-kadang boleh menyebabkan masalah. Problem seperti laryngomalacia ni agak common kita jumpa pada newborn baby baru lahir, kadang boleh ada, dan biasanya laryngomalacia dia akan baik sendiri baik umur 8-10 bulan dan sebagainya. Kadang-kadang dia perlu juga pakai CPAP. Dan yang keempat, yang problem adalah wheezing. So wheezing ni bunyi whistle tu bunyi macam asma kan. So dia maknanya ada sumbat di saluran pernafasan dekat bahagian bawah ni. So wheezing perlu bronchodilator. Macam mana nak bagi bronchodilator? Sama ada by nebulization ataupun inhaler yang kita dah sembang dalam video-video yang sebelum ni. So boleh tengok video-video yang sebelum ni macam mana cara nak guna dan sebagainya. So just untuk tahu apa bunyi itu sebenarnya.